berpajak. Sila awasi langkah anda. Mind your step. Awasi langkah anda. Mind your step. Sila awasi langkah anda. Mind your step.
Mind your step. Awasi langkah Anda. Mind your step. None of your belongings are left on board. Come on, Ting. Sila awasi langkah Anda. Mind your step.
Next station, Kuala Kangsar. Station. Thank you.
berikutnya, Ibu. Next station, Ibu. Last station, Ipoh.